bengkel kenderaan maut selepas dirempas sebuah kereta lumba ketika menyaksikan pertandingan CCT Battle of Champion di Litar Dato' Sagor Kampung Gajah petang Sabtu. Dalam kejadian kira-kira jam 3.30 petang, Mohd Amir Mohd Yusof, 32 tahun, dari Taiping disahkan meninggal dunia ketika menerima rawatan di Hospital Cangkat Melintang Lambar Kanan akibat kecederaan parah di kepala dan pendarahan di paru-paru. Ketua Polis Perak Datuk Seri Mohd Yusri Hassan Basri berkata, terdahulu dua kereta lumba jenis Proton Satria dipercayai hilang kawalan selepas bergesel ketika menghampiri garisan penamat. Beliau berkata, pihak polis masih menjalankan siasatan lanjut dan kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut.